Toritlah London Network Daily Post. Menta prok norak spi ke kubur. Jom kawai ke kali BMW yo divider. Bat tenrak ya kawai ke brio banyak skuti. Tong ni sengap. Hameng galuru. Ke kali BMW ke jom halor divider. Shua bakan tenrak sya kawai ke kali. Ibanyak ya ke skuti. Ilaman saut jurba. Kani ke kali BMW ke tenrak ya ke brio banyak skuti. Pasyat ya ke hapok kawai ke kali. Shua bakan ni ke kali kan sengek. Kawai ke brio biyang hagaling driver. Sak niat ke lejan sya selat. Namar bakan ni ke kali BMW ke jom. Leng bah jan jongka petenrak sya ke skuti. Yau driver kani ke kali BMW lai pos nem karta. Larak sya polis ke study. Ubari bapanyaj ke interior decoration business.